box yang kedua. Okey, nama dia axis N. Okey, untuk axis N, klik kat sini. Axis N ni. Okey, klik first point. Tarik ke kanan 100. Okey, tinggi dia buat 20 space. Okey. So, yang ni bermaksud 100 tadi daripada hujung ke hujung. Tinggi dia samalah daripada tengah ke bawah 20